Baik, bagi mengetahui situasi serta aliran trafik balik kampung di Lebuh Raya, kita terus bersama rakan tugas wartawan Rahimah Abdullah yang kini telah pun bersedia dari Plaza Tol Sungai Besi. Silakan Rahimah. Okey, terima kasih Ashwat di studio. Sekarang saya berada betul-betul di hadapan Plaza Tol Sungai Besi, di mana kalau dapat diperhatikan di belakang saya sekarang, kalau kita dapat lihat trafik melalui Kuala Lumpur dari ke arah selatan agak terkawal ya, berbanding pada jam sekitar jam 3 petang hingga jam 5 petang tadi. Berlaku sedikit kesesakan terutama di daripada Kuala Lumpur, terutama di lorong tunai berbanding dengan lorong elektronik seperti Touch and Go dan juga lorong Smarttech. Sementara itu daripada arah selatan pula, kita dapat melihat trafik daripada arah selatan ke Kuala Lumpur, trafik dia agak terkawal seperti juga pada semalam. Dan ini adalah mungkin juga menyumbang, disumbangkan daripada pengguna jalan raya yang agak bijak menggunakan cadangan perjalanan TTA Plus yang dicadangkan oleh Plus itu. Bagaimanapun, bagi mendapatkan maklumat lanjut mengenai trafik terkini, bersama-sama saya sekarang ialah Puan Nur Bayati Manap, merupakan pengurus wilayah Tengah Plus. Jadi Puan, bagaimana melihat pada di mana tempat dilaporkan kesesakan ataupun pertambahan kereta setakat? Okey, berdasarkan pada pemantauan kami, trafik telah bermula pada pukul jam 5.30 pagi tadi yang telah keluar daripada Kuala Lumpur ke kampung halaman arah utara terutamanya. Dan sehingga kini trafik memang bergerak lancar dan terdapat jugalah lokasi-lokasi yang bergerak perlahan, iaitu lokasi-lokasi seperti di antara sungai, di antara Slim River ke sungai. Itu adalah sebabkan daripada laluan dua lorong ke, daripada tiga lorong ke dua lorong, dan juga Gopeng ke Tapah. Dan petang ni tadi trafik yang sekarang telah ke arah kawasan utara, iaitu selepas tunnel, selepas terowong, kita dapati trafik pun bergerak dengan perlahan tapi masih lagi lancar. Bagi trafik yang ke arah ke selatan, kita dapati trafik sekarang bergerak secara perlahan tapi masih lancar lagi, terutama dari kawasan Nilai ke Seremban dan daripada ke Johor Bahru ke Senai, dari mana trafik-trafik daripada Singapura, Singapura masuk ke Malaysia lah. Dan ada juga kemalangan kecil-kecil yang berlaku, dan itu adalah sementara. Pihak kami telah telah membuatkan clear dengan segera lah. Okey, mungkin Puan boleh ceritakan apa langkah dilakukan oleh Plus bagi mengatasi masalah kesesakan. Okey, untuk daripada kami telah bermula membuat perancangan untuk menghadapi musim-musim perayaan, antaranya adalah cadangan jadual perjalanan lah yang kami telah memberitahu daripada boleh dapati daripada website kami. Dan daripada perjalanan tu, kami jangkakan trafik daripada semalam 29 sehingga besok yang akan arah ke balik kampung lah, dijangka tinggi. Manakala trafik yang ke balik ke kampung selepas ini adalah daripada 1 hari bulan hingga 9 hari bulan lah. Dia akan in stages ya. Jadi langkah-langkah yang lain di antaranya juga, kami juga telah menyediakan semua lorong dibuka, lebih daripada 1,100 lorong berbanding dengan hari-hari biasa. Dan kaki tangan juga, kaki tangan Plus juga ditempatkan sebanyak 3,000, lebih daripada 3,200. Dan juga pasukan-pasukan Plus Ronda semua lebih daripada hari-hari biasa, adalah 171. Dan pada tahun ini, pada kali ini, kami juga menambahkan pasukan provos yang bermotosikal ada lebih daripada 30 unit. Dan di samping tu, kita juga meletakkan kenderaan pasukan kecemasan di tempat-tempat yang strategik, dan juga kren-kren untuk mengalihkan kenderaan sekiranya berlaku kemalangan ataupun kerusakan untuk memudahkan perjalanan kepada pengguna Lebuh Raya lah.
dan sekiranya pengguna lebuh raya untuk mengetahui keadaan trafik semasa atau untuk merancang perjalanan selain daripada cadangan perjalanan, jadual perjalanan, mereka juga boleh merujuk kepada pusat kawalan trafik kami yang yang bertugas 24 jam satu hari. Dan juga kami ada baru saja melancarkan Plus Mobile Apps yang mana boleh daripada smartphone dan juga iPad dan iPhone. Okay. Itu adalah trafik yang terkini lah. Okey, terima kasih Puan dengan informasi pengguna tadi. Itu saja laporan saya dari Plaza Tu Sungai Besi. Untuk maklumat lanjut pengguna boleh melayari Twitter www.twitter.com/plustrafik atau menghubungi talian bebas tol Plus iaitu 1-800-88-000. Itu saja laporan saya, Ash. Baik, terima kasih Ima di Plaza Tu Sungai Besi.